Masalah tuan-tuan, golongan-golongan macam ni kita duk berhadapan dengan mereka ni. Orang Kedah kata puak-puak ni bodoh lama tak habis, dia main bodoh baru pula. Jenuh berlawan. Tuan-tuan faham tak? Orang ni kalau kita duk tengkak dengan dia, hak jenis bodoh lama tak habis, dia main bodoh baru, letih. Kalau yang bodoh sekali jalan, tak apa, kita lawan-lawan bodoh tu balik lagu juga. Ni bodoh lama tak habis, dia main bodoh baru, ni yang letih. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Puji dan syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini di atas izin daripada Allah Subhanahu wa taala, kita diberikan kesempatan masa dan waktu, dipilih oleh Allah Ta'ala di atas keinginan kita untuk hadir berada di dalam majlis ilmu ini. Mudah-mudahan keberadaan kita pada malam ini dinilai sebagai salah satu amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya-Allah. Kenapa saya mulakan dengan ayat Allah Ta'ala memilih kita di atas usaha dan keinginan kita? Ada orang dia tak ada keinginan, tuan-tuan, untuk hadir berjemaah, duduk dalam majlis ilmu ini, dia tak ada keinginan. Walaupun dia ada masa, walaupun dia ada ruang, walaupun dia ada kesihatan. Sebab tu tuan-tuan jangan anggap tuan-tuan boleh datang ke majlis ilmu ni, tuan-tuan boleh hadir duduk di dalam masjid ni kerana tuan-tuan ada masa, kerana tuan-tuan ada kesihatan. Ada orang dia ada masa, ada orang dia ada kesihatan, tetapi tetap dia tidak boleh hadir ke masjid ni. Kerana apa dia? Kerana Allah Ta'ala tak pilih dia. Disebabkan apa? Ulama kata kerana orang ni tidak ada keinginan. Ketika mana mensyarahkan hadis may yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid-din, barang sesiapa yang Allah Subhanahu wa taala nak kebaikan kepada dia, Allah Taala akan berikan orang ini faham kepada urusan agama. Syekh Abdullah Al-Iraqi, seorang ulama daripada bumi Iraq, tuan-tuan, dia kata apa dia? Bila dia menghuraikan hadis ni, dia kata orang yang Allah Ta'ala nak dia ni jadi baik, mestilah diri itu sendiri nak kepada kebaikan. Ada orang dia tidak mau kepada kebaikan, dia tak mau nak islah, dia tak mau nak berubah diri dia. Macam mana Allah Ta'ala nak berikan kebaikan kepada dia? Sebab tu jangan dia kata, ustaz, sebab tu lah ustaz, saya ni bukan tak mau nak jadi baik ustaz, tapi Allah Ta'ala tak pilih saya. Sebab apa Allah Ta'ala tak pilih hang? Sebab hang tu sendiri tidak ada usaha, tidak ada, orang Kedah kata, ikhtiar untuk jadi baik. Malam ni kita ni mudah-mudahan tergolong dalam golongan yang Allah Ta'ala nak berikan kita ni menjadi golongan hamba yang terbaik, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah malam ni kita nak sambung pengajian kitab kita 40 hadis jalan ke syurga, buka muka surat 50. Hadis yang ke-19. Muka surat 50, hadis yang ke-19, taat kepada perintah Allah dan Rasul. Kalau ikut kita sampai kepada keterangan, tapi kalau nak terang tuan-tuan tak faham, nak terang nak tambah, orang Kedah kata nak bagi tuan-tuan faham kena gostan baca balik hadis tu. Biasalah tuan-tuan ni, tuan-tuan tutup kitab tu letak atas rak tu, bulan depan baru baca pula. Tak kata ke tuan-tuan lah macam-macam benda tuan-tuan nak kena fikir. Tak apalah lah, kita gostan balik maklumna. Tidak tobat tak faham. Hadis ke-19, taat kepada perintah Allah dan Rasul.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba qila wa man ya'ba ya Rasulullah qala man ata'ani dakhala al-jannata wa man 'asani faqad aba atau kama qal rawahu al-Bukhari hadis sahih. Artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, semua umat aku akan dimasukkan ke dalam syurga kecuali mereka yang enggan. Nabi kata semua umat aku ni akan dimasukkan ke dalam syurga. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Setiap dan kebanyakan daripada umat aku ni akan dimasukkan ke dalam syurga. Illa kecuali man aba, barang sesiapa yang enggan. Nabi bagi tahu kepada para sahabah ridwanullah alaihim ajma'in. Nabi kata, umat-umat aku ni semua akan masuk ke dalam syurga kecuali mereka-mereka yang enggan memasuki syurga. Sahabat bila dengar macam tu, sahabat bila Nabi terang macam tu, dia jadi salah satu tanda tanya, question mark. Bila Nabi kata macam tu, sahabat jadi heran. Bila Nabi kata macam tu, sahabat jadi terpinga-pinga. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah, ya Rasulullah, adakah di kalangan umat kamu yang enggan memasuki syurga? Sahabat jadi heran. Bukan kata kita heran, sahabat pun heran balik. Ya Rasulullah, adakah di kalangan umatmu yang enggan masuk ke dalam syurga? Sebab semua di kalangan kita ni nak ke syurga, tak mau ke neraka. Waktu lepas sembahyang kita baca tu, Allahumma ajirna minan nar. Berapa kali kita baca? 3 kali. Nabi kata, siapa yang meminta kepada Allah dihindarkan dirinya daripada neraka, 3 kali, neraka akan minta kepada Allah jauhkan orang tu daripada dia. Nabi kata, siapa yang dalam hidup ni seharian minta kepada Allah hindar daripada neraka 3 kali, neraka nanti minta kepada Allah jauhkan orang tu daripada dia. Kita minta, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. 3 kali kita minta, ya Allah jauhlah kami daripada api, ya Allah jauhlah kami daripada api, ya Allah jauhlah kami daripada api. Betul tak? Turun tangga masjid, cucu rokok, api dekat balik. Yang ni pun pening, lain dia minta, lain dia buat. Minta jauh daripada neraka. Habis tu kita minta pula apa dia? Allahumma antas salam. Betul tak tu? Wa minkas salam. Betul? Wa ilaika ya'udus fahayyina rabbana bis wa adkhilna aljannata daras tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram. Kita minta masuk ke dalam syurga. Nabi kata, siapa yang 3 kali mohon kepada Allah untuk memasuki syurga, Allah akan bagi, syurga pun akan minta kepada Allah, masukkan orang ni kepada aku. Tak ada kita minta. Lepas semayang kita ada baca elok dah tuan-tuan. Tak ada nak bida'ah masuk neraka ni saya nak beritahu. Kita ni suka bergaduh benda yang ulama' berbeza pandangan. Ni masalah kita tuan-tuan. Suka bergaduh, suka bertelagah benda yang ulama' berbeza pandangan. Kalau kita bergaduh benda yang ulama' berbeza pandangan, cerita dia sampai mampus, sampai kiamat, tak selesai. Benda yang ulama' berbeza pandangan. Oh, yang ni tak boleh, Nabi tak buat.
Okey baik, Nabi tak buat. Ada tak larangan Nabi? Nabi tak larang. Bila Nabi tak larang, terbuka kepada perbezaan pandangan. Syekh Mutawalli Syarawi rahimahullah ta'ala, ulama besar dari Bina Mesir. Syekh Mutawalli Syarawi kata apa dia? Perbezaan di kalangan ulama, ikhtilaf, perbezaan ulama ini kena dijadikan sebagai pencabahan kepada ilmu. Jangan dijadikan kepada asas untuk kita berbalah. Kali ini kita berbalah, tuan-tuan. Kerana benda yang ulama berbeza pandangan. Doa ramai-ramai lepas semayang, ulama berbeza pandangan. Tidak dilakukan oleh Rasulullah. Adakah itu hujah? Hukum ni dia ada lima ya Pak Long. Hukum ni dia ada lima. Dia ada wajib, dia ada haram, dia ada makruh, dia ada harus, dia ada sunat. Ni nama dia hukum syarak. Ada lima. Ada wajib, ada haram, ada makruh, ada harus, ada sunat. Lima. Tentang faham tak? Nampak tuan-tuan ni macam tak bermaya ni sebab apa? Buat letih macam-macam. Saya ceramah minggu lepas tu masjid tu ada jemaah dia letih aku tu tiga orang jalan. Lepas saya ceramah jalan terus tuan-tuan tiga hari lepas tu. Nampak macam tak bermaya ya, nampak letih sangat malu nak. Tak lama, tak lama. Paling lewat ke 9 berhenti lah. Tak lajak ke 12 pun. Jangan ada takut. Tak lajak. Takut ke 9 lah. 9:30 saya kena ada di Kuala Lumpur balik. Ada berjanji dengan orang nak jumpa. Ngaji, kuliah maghrib lama mana? Nama pun kuliah maghrib. Nak lajak sampai subuh lah. Di antara maghrib sebab Isya. Mau nak lajak pun 10-15 minit lepas Isya. Tak payahlah duk buat surat layang. Masjid ni tak ada, masjid ni tak ada. Ada satu dua masjid tu. Surat layang. Layang pergi ke pejabat agama. Pejabat agama kata Allah. Telefon-telefon saya, Ustaz. Lajak lama mana? Saya kata tanya Nazir. Nazir kata lajak lah 8 minit. Dia kata 8 minit je. Surat layang sampai kat kami, Ustaz. Sian je buat agama. Tak ada buat surat layang. Lajak 10 minit, Ustaz-Ustaz mengajak. Stesen tak sampai. Nak buat macam mana? Kalau stesen sampai, tak masuk Insya kami berhenti lah. Ni stesen tak sampai. Lagi bukit. Insya 8:45, lebih kurang ke 9, 8:50 berhenti lah. Tak sampai ke 9, paling lewat pun 8:59 saya berhenti, tak sampai ke 9. Tuan-tuan, hukum syarak ni ada 5. Ada wajib, ada haram. Ada makruh. Wajib, benda yang kena buat, tak buat berdosa. Haram, benda yang kena tinggal, buat berdosa. Makruh, tinggal lebih baik daripada buat. Harus, nak buat, buat, tak mau buat, ikut suka. Boleh bang? Sunat. Buat, dapat pahala. Tak buat, rugi. Tukar, jangan kata tak buat, tak apa. Buat, dapat pahala. Tak. Buat dapat pahala, tak buat rugi. Tuan-tuan duduk dalam masjid, tuan-tuan niat i'tikaf. Benda berat ke? Duduk dalam masjid dengan kuliah. Tuan-tuan duduk, tuan-tuan tak niat i'tikaf. Dengan tuan-tuan niat i'tikaf, benda bukan berat, pahala cukup besar. Ha, ada yang terlupa nak niat i'tikaf, niat je buat. Lupa, terlupa, dia kata mubat, dia terlupa. Buat dapat pahala, tinggal rugi. Ni yang hukum syarak. Wajib, haram, makruh, harus, sunat. Tak ada dalam hukum syarak, dia tambah lagi dua. Apa dia? Nabi tak buat dengan bid'ah. Itu bukan hukum. Ustaz, yang ni hukum dia. Yang tu Nabi tak buat. Itu bukan hukum. Ustaz, saya nak tanya Ustaz. Ya, ada apa? Apa hukum zikir ramai-ramai lepas sembahyang jemaah? Hukum dia Nabi tak nak buat yang tu. Tu bukan hukum. Ustaz, ya. Kami nak kacau berbuat Asyura lah Ustaz.
Ni bulan Muharram nak kerja buang Asyura. Apa hukum? Bid'ah tu. Tu bukan hukum. Tuan-tuan cuba fikir ni baru ni saya tengok. Malam kemarin kali pantak main satu video. Saya ni tuan-tuan takut kena seteru. Duk tengok video daripada pokok ni takut kena seteru. Darah duk naik. Darah duk naik takut kena seteru. Baru ni satu ustaz tu dia kata, ni mana datang bulan Muharram masak bubur Asyura. Saya kata la hawla wala quwata illa billah. Penat nak terkedarah pun bayar dah zaman lah. Tidak pernah diajar oleh Rasulullah. Weh, bubur Asyura tak pernah diajar Rasulullah. Tu tentang buat bubur lambuk bulan Ramadan, Nabi ajar lah. Bulan Ramadan tentang buat bubur lambuk. Tuan-tuan ambil dalil mana? Hang nak makan, buatlah bubur apa pun. Taklah dia kata ni yang buat bubur Asyura bulan Muharram. Sebab bulan lain, bubur lain pula kita nak makan. Bubur kacang hijau, bubur lambuk, bubur kacang merah. Banyak lagi. Tak ada hukum. Okey, tanya dia. Okey, baik. Tak apa, ustaz. Ustaz kata Nabi tak pernah buat berdoa ramai-ramai lepas sembahyang fardu. Baik, tak apa. Sekarang kami nak tanya, apa hukum? Haram, makruh, apa wajib? Haram, makruh, sunat, arus. Lima ni yang ustaz jawab. Tanya, tuan-tuan, tanya kepada orang-orang ni. Okay, fine. Nabi tak buat, tak apa. Cuma saya nak tanya ustaz, lima hukum ni, hukum berdoa ramai-ramai lepas salat fardu itu apa? Adakah dia wajib? Adakah dia haram? Adakah dia makruh? Adakah dia harus? Adakah dia sunat? Dah tak payah duk buat. No! Kalau tak payah buat, adakah dia haram? Dah tak lah, tak sampai lah haram. Okey, ringan sikit, makruh. Eh, tak lah makruh. Ha, tak haram, tak makruh. Ha, sengah sudah lah. Dah tak haram, dah tak makruh. Dah tentu kita buat benda tu tak berdosa. Bila buat tak buat benda tu kerana kita buat benda tu tak berdosa, nak ingat apa? Yang kena ingat, yang kena bising, kalau kita buat benda tu berdosa, ni tak berdosa, mau nak bising apa? Allah. Masalah tentang golongan-golongan macam ni, kita duk berhadapan dengan mereka ni. Orang Kedah kata, pok-pok ni, bodoh lama tak habis, dia main bodoh baru pula. Jenuh berlawan. Tentang faham tak? Orang ni, kalau kita duduk tengkak dengan dia, hak jenis bodoh lama tak habis, dia main bodoh baru. Letih. Kalau yang bodoh sekali jalan, tak apa, kita lawan-lawan bodoh tu balik lagu tu lah. Ni bodoh lama tak habis, dia main bodoh baru. Ni yang letih. Ha. Dengan aku boleh lah. Bahasa-bahasa lagu tu. Bodoh lama tak habis, dia main bodoh baru pula. Letih oh, tuan-tuan. Bukan kata saya, tuan-tuan pun penat. Dahlah kita macam-macam penat. Penat yang tu, penat yang ni. Penat, penat. Duk main benda lagu ni, berpenat-penat. Bodoh lama tak habis, main bodoh baru. Hak ni kacau. Boleh faham? Sekian dimaklumkan. Amalan yang kita buat ni tuan-tuan, ulama dah settle lama dah. Kita nak bergaduh buat apa? Saya nak bagi tunjuk kat tuan-tuan ni, kita ni Ahlus Sunnah wal Jamaah Asy'ariyah Maturidiyah, pegangan kita mazhab Imam Syafi'i. Ni kita punya pegangan tuan-tuan. Kita ni cukup berlapang dada ni, tak serupa dengan kawan-kawan kita hak beraliran Wahabi ni. Aliran-aliran ekstrim ni tuan-tuan, Wahabi ni. Bila mereka bercakap, oh kita kena sifat terbuka. Siapa yang tak terbuka sebenarnya, saya nak tanya tuan-tuan? Mereka ke kita? Berbeza pandangan bid'ah, berbeza pandangan syirik, berbeza pandangan khurafat.
Kita ni cukup berlapang dada. Saya nak tanya tuan-tuan, ni yang mana baru balik daripada Mekah ni? Tengok kepala-kepala lincin ni baru balik daripada Mekah ni. Kita pergi Mekah, saya pergi Mekah, tuan-tuan pergi Mekah. Tak pergi buat haji, buat umrah. Di Mekah ni sama tak dengan kita di Malaysia ni tuan-tuan? Di Mekah ni cara mereka buat ibadat sama tak macam kita di Malaysia ni? Tak sama, tak sama. Eh, Mekah orang habis ustaz. Saya tak mahu nak komen apa. Biar bila negara mereka, kita jaga negara kita sudahlah. Bila kita sampai ke Mekah sana, kita sampai sana semayang dekat Masjidil Haram. Saya nak tanya tuan-tuan, Tok Imam Masjidil Haram dia baca bismillah kuat ke bismillah slow? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Betul tak? Ada tak kita kata Tok Imam tu bid'ah? Tok Imam ni tak ikut sunnah ni bid'ah eh? Tak ada. Tuan-tuan semayang di Mekah tu, ada tak qunut subuh? Ada tak qunut subuh? Tak ada. Tok Imam tu bagi ruang tak kat kita hak qunut ni nak baca di belakang? I'tidar rakaat kedua subuh di Mekah, di Madinah ni, lama ke cepat? Lama. Kita tibai lah ke belakang tu qunut. Ya tuan-tuan tak baca qunut tu, pasal apa? Ada tak kita kata Tok Imam Mekah ni tak baca qunut bid'ah? Ada tak? Tak ada. Habis semayang Tok Imam Masjid Haram ni, ada tak dia baca doa ramai-ramai macam kita? Tak ada. Kita kata tak dia sesat? Tak kata. Sebab apa dia? Kita ahlu sunnah wal jamaah berada. Kita pergi ke tempat orang, kita takkan kacau amalan orang. Masalah kita hari ini duduk dalam negara kita tak mau ikut negara Malaysia, negara ahlu sunnah wal jamaah. Ni masalah. Ni yang duk memecah belahkan orang. Ni saya berbeza pandangan, bukan kita nak mengkritik mana-mana individu, tak. Ni kita berbeza pandangan. Jangan kacau masyarakat, pening masyarakat, pening orang awam. Nak doa ramai-ramai lepas sembahyang tak boleh. Apa salahnya nak doa ramai-ramai? Tadi tuan-tuan doa ramai-ramai, apa salah? Tuan-tuan pergilah ke negeri tersebut, saya tak mahu bagi tahu negeri mana ni. Tuan-tuan pergi ke negeri tersebut, tuan-tuan cuba tengok perbalahan di kalangan umat Islam di sana tuan-tuan. Tuan-tuan cuba tengok. Perbalahan kerana tu imam tak ikut pecat tu imam. Sebab tu jangan tu izinkan benda-benda ni masuk ke dalam negeri kita. Saya nak pesan. Negeri tuan-tuan ni, alhamdulillah, negeri yang kuat berpegang kepada ahli sunnah wal jamaah. Tahniah tuan-tuan. Follow. Tuan-tuan ada mufti, tuan-tuan ada jawatan kuasa fatwa. Follow. Follow. Jawatan kuasa fatwa kita pun alim-alim belakang tuan-tuan. Follow. Follow. Mudah-mudahan negeri kita dan negara kita ni selamatlah daripada aliran aliran yang songsang ini tuan-tuan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wa man ya'ba ya Rasulullah? Siapa yang golongan yang enggan tu ya Rasulullah? Qala, Nabi bersabda. Nabi beritahu, man ata'ani dakhala al-jannah. Siapa yang taat kepada aku, maka dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Ata'ani di sini yang ikut Nabi, yang ikut Allah. Wa man asani, siapa yang derhaka kepada aku dan Allah, faqad aba, dialah orang yang tak mau masuk ke dalam syurga. Itu hadis kita baca pada bulan lalu. Ha, baru dia nak terang. Baca hadis tu baca keterangan baru terang. Mau baca hadis tu baca keterangan, dia kelabu tiang enjin, dia tak berapa nak terang. Nak bagi terang kena baca dua-dua. Orang yang bijak selalu bermuhasabah dan senantiasa mempersiapkan dirinya dengan amal ibadat sebagai bekalan menuju akhirat. Hak ni orang yang bijak. Siapa dia orang yang bijak?
Yang pertama, dia ni selalu bermuhasabah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Dia bermuhasabah sebelum Allah hisabkan dia di akhirat. Ni orang, dia hitung siap-siap di dunia ni sebelum dia dihitung oleh Allah di akhirat kelak. Ni orang yang bermuhasabah. Akyasun nas aktsaruhum dzikran lil maut. Ni orang cerdik. Orang yang banyak ingat kepada mati, lalu dia bersiap untuk mati. Sekarang saya nak tanya, tuan-tuan dah buat persiapan ke nak mati, tuan-tuan? Ha, maklum, dah buat persiapan ke nak mati, maklum? Dah, Zahir dah buat persiapan. Betul ke buat persiapan? Betul, Zahir. Mana bukti dia? Bukti dia, saya ada pepah pencin ni lima waktu di masjid, Zahir. Saya tak mau apa dah. Lima waktu saya di masjid, Zahir. Saya tak mau apa dah. Tak mau. Bagus buat ibadat? Bagus. Tapi nama saya yang sama, saya payah anda buat masyarakat. Ha. Ibadat buat, maksiat buat. Seumpama dalam satu pinggan ada nasi, ada tahi. Tuan-tuan ambil nasi sepinggan, nasi goreng kampung. Nasi goreng kampung. Pergi kat kedai tu bagi nasi goreng kampung satu, kampung lebih, abang dia. Nasi tak mau nak kampung lebih. Dia pun buat nasi goreng kampung, kampung lebih. Tepi nasi dia letak tahi dia tiga ketui. Boleh makan dah? Zahir. Ha, makan nasi sudah. Jangan makan taik. Hei, tak maulah ustaz. Macam tu lah dalam hidup. Ha, kalau buat ibadat, dalam masa yang sama, hang buat maksiat. Hang buat ibadat, dalam masa yang sama, hang buat maksiat. Ibarat sepinggan nasi, adanya nasi, adanya taik. Apa persiapan yang hang buat? Tanya dia, apa persiapan yang hang buat? Mana boleh dalam masa yang sama ibadat hang buat, maksiat hang kekal? Ibadat hang buat, maksiat hang kekal. Mana boleh? Bermuhasabah lah tuan-tuan. Saya nak tanya tuan-tuan lah, saya nak tanya soalan cepu mah. Kita mati ni nak balik pergi akhirat, kita nak bawa apa belum dari dunia ni? Cuba beritahu saya. Amalan Zat, betul, betul, tapi korang tepat. Kalau dia memanahkan, dia menembak, peluru tu tak kena betul-betul sasaran. Nak tembak dia, terkena bau. Lebih kurang lagu tu, kena, tapi kena bau, tak kena dia. Bawa apa? Bawa apa hak kita buat, Zat? Betul, tapi tak kena sasaran, tak tepat. Betul, tapi tak tepat. Macam saya kata tadi, kita target dia, kena leher. Lebih kurang lagu tu lah. Kena. Piak. Yang tepatnya apa dia? Kita bawa dua benda. Kita bawa dosa, kita bawa pahala. Atas dunia ni tuan-tuan cari apa? Hidup 24 jam ni cari apa, Pak Long? Atas dunia ni 24 jam kita hidup ni, kita buat dua benda ya. Yang pertama, kalau kena dengan Allah Ta'ala suka, nama dia ibadat. Kena dengan benda yang Allah Ta'ala benci, nama dia maksiat. Bila hang buat ibadat, hang dapat pahala. Bila hang buat maksiat, hang dapat dosa. Tuan-tuan atas dunia ni, tuan-tuan cari 24 jam ni, dua benda ni lah. Yang pertama dosa, yang kedua pahala. Hak ni yang tuan-tuan nak balik pergi akhirat. Kalau takdir malam ni, malam terakhir kita hidup di dunia ni, Pak Long. Kalau malam ni ditakdirkan malam terakhir kita hidup di dunia ni, Mak Long. Yang kita nak bungkui buat balik pi akhirat ni, di antara dosa, di antara pahala, yang mana lebih banyak? Yang mana lebih banyak? Ha. Cuba abang, yang mana lebih banyak agak-agak? Saya lah, tuan-tuan saya tak tahu. Mungkin tuan-tuan baik. Saya ni, kalau saya muhasabah balik duk agak-agak, perasan dosa banyak pada pahala. Saya mengaku. Saya bukan orang baik. Betul yang ustaz duk main mengajak kami, dah tuan-tuan suruh. Bukan salah saya, salah tuan-tuan, tuan-tuan suruh. Bila tuan-tuan suruh saya mengajak, bukan saya nak mengajak tuan-tuan buat benda jahat. Saya kena ajak tuan-tuan buat benda baik.
Tapi saya rasa kalau saya mati malam ni, na'udzubillah min zalik, minta tak mau lagi lah. Bukan takut mati, mati nak takut apa tuan-tuan, mau takut benda mati. Masalah kita ni pelik takut mati. Oh takut saya. Allah takutlah mati saya. Takut ni semang bab mati ni lah. Takut-takut menatang pah mayang berharam dak duk takut-takut. Guna takut tu. Hoi takut saya takutlah mati takutlah. Quran haram tak baca, rokok tak nak berhenti. Dak saya bukan petikai tentang isap rokok, tentang isap lah. Ada bila kita nak cakap bab rokok dia marah, dia kata ustaz. Ustaz duk bahas apa bab rokok ni ustaz. Rokok ni pun dia benda khilafiah macam kunut subuh jugalah dia kata. Dia penat. Rokok ni pun benda macam khilafiah dia lah ustaz. Ulama berbeza pandangan. Oh dia penat, dia penat. Ini saya bisa jumpa di Penang. Ada ulama kata haram. Ada ulama kata makruh. Ulama berbeza pandangan ustaz. Saya kata yang ulama kata tadi macam mana? Ada yang kata haram. Ada yang kata makruh. Saya kata ada ulama kata sunat muakkad. Saya tanya dia ada ulama kata hisap rokok sunat muakkad. Tak ada, dia kata tak ada. Balik ingat tadi apa dia belum? Makruh. Dua-dua tu kalau tinggal lebih baik pada buat. Lainlah kalau ulama kata maka hisap rokok itu sunat muakkad sebab buat korban. Ha tak apa. Dahlah saya tak bahas nak hisap-hisap lah. Cuma jangan duk habis masa terkena rokok berzikir pun dah. Nak hisap-hisap. Baca Quran. Baca Quran hisap mau nak hisap sangat. Sadaqallahul azim. Tutup Quran ambil rokok. Allahu akbar. Pak hari lagi khatam. Kiri kanan mak dekat tulis baguslah. Kiri kanan. Penuh buku hang kiri kanan. Baguslah. Pipi timah sama berat. Ha. Ada orang macam tu kan dia doa. Kita ni nak masuk dalam syurga kena muhasabah. Ni yang ni kata kena muhasabah. Ibadat kita cukup tak maklum nak buat balik bertemu dengan Allah? Cukup ke tak? Dosa kita ni, kita mohon pengampunan daripada Allah ni, Allah ampun ataupun tidak? Imam Ghazali kata apa dia? Imam Ghazali kata, dalam hidup ni kena elak buat salah pada dua. Yang pertama, kena elak banyak-banyak buat salah dengan Allah. Yang kedua, kena elak sebaiknya buat salah dengan manusia. Imam Ghazali sebut. Yang kita pula sebut. Kalau nak buat dosa ni buat dengan Allah lah senang. Jangan duk buat dengan orang. Bisa dengar tak? Kalau buat dengan orang nak kena minta maaf dengan dia. Kalau buat dengan Allah tak apa minta ampun dia. Bisa dengar tak orang kata? Hak tu orang Melayu kata. Imam Ghazali kata dua-dua kena elak. Kita buat salah dengan manusia, kita kena pergi minta maaf dekat dia. Tuan-tuan kata kat saya, tuan-tuan tak minta maaf dekat saya, saya tak maaf tuan-tuan, tak settle. Sebab tu saya tak heran orang nak kata apa, kata akhirat saya terbuih. Sebab tu tuan-tuan, kalau orang kata kat kita, jangan usah hati kan. Ni masalah tuan-tuan kata kat orang tak apa, orang kata kat tuan-tuan, tuan-tuan koyak, ini masalah. Tuan-tuan kata kat orang tak apa, orang kata balik koyak. Oi kata kat orang sedap, orang kata kat dia koyak. Tak ada. Orang kata kat kita syukur. Dia nak kata. Lama mana orang larat kata, saya nak tanya tuan-tuan. Lama mana orang larat kata kat tuan-tuan? Lama mana? Cuba abang nak kata. Lama mana orang larat nak kata kat tuan-tuan? Lama mana? 20 tahun. Hari-hari dia kata. Setiap minit dia kata kat tuan-tuan, 20 tahun. Tak ada lah. Lama mana orang larat nak kata kat kita? Tapi apa yang dia kata tu tuan-tuan, lama mana Allah Ta'ala kira, selagi mana dia tak minta maaf kat kita. Kita meninggal dunia, ataupun dia meninggal dunia. Benda tu takkan settle, sampai akhirat kita akan tuntut. Sebab tu buat salah dengan orang, kena pergi settle dengan dia.
buat salah dengan Allah, kena settle dengan Allah. Kita kata yang masalah buat salah dengan orang ni ustaz, sebab apa masalah? Sebab nak kena pergi minta settle dengan dia. Buat salah dengan Allah senang ustaz, minta ampun ke Allah. Imam Ghazali kata, hang minta ampun ke Allah, tapi hang pastikah Allah akan ampun hang? Imam Ghazali tanya, hang pastikah Allah akan ampun dosa hang? Ha, hang pastikah Allah akan ampun dosa hang? Hang tak pasti. Hang boleh minta ampun dekat Allah, astaghfirullahalazim, tobat, minta maaf, minta ampun, tetapi Allah nak ampun tak dosa hang? Yang tu yang hang tak tahu. Ha ni tuan-tuan, kita duk kena main dengan kuliah-kuliah ni, kerana tu lah saya nak abang tuan-tuan ni. Ha, orang duk buat kuliah sampai tiap-tiap malam tak berhenti ni, dia hinyak pula. Ha, ni pun masalah juga jenis ni pun. Ada agak pek lebih kepih longak jenis ni ni. Ha, apa sampai tiap-tiap hari mengaji ni? Ha, siapa? Dia tanya pula ke masjid. Yang hampa duk buat kuliah sampai tiap-tiap hari ni pasal apa? Abang balik kat dia, pasal kita buat dosa pun tiap-tiap hari. Buat dosa tiap-tiap hari. Itu yang kita buat kuliah tiap-tiap hari. Dia kata apa? Ha, ni orang-orang KL lah. Apa signifikan dia main lagu tu? Buat dosa hari-hari, buat kuliah hari-hari. Apa signifikannya? Amboi. Signifikan, cek-cek balik duk keluar nerang ya. Cakap macam balik Oxford. Dia kata ni apa signifikannya? Buat dosa hari-hari, lepas tu kena buat kuliah hari-hari. Jawapannya mudah, hang mai duduk dalam majlis ilmu, hang membuta pun tetap diampun dosa. Tiap. Hang membuta pun tetap diampun dosa. Hang larat ke sejam hang nak istighfar? Astagfirullah. Tuan-tuan larat ke daripada pukul 8 tadi? Lah 8.40. 40 minit tuan-tuan nak istighfar. Larat ke? Non-stop. Tanpa henti. Astagfirullahalazim. Ini orang Kedah tu. Astagfirullah. Itu orang Kedah tu. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Tu kali pertama. Kena 40 minit larat astagfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tak ada 40 minit tinggal pendek. Astagfirullah. Ha, yang lain tu hilang dah. Bila haula la quwwata illa billahil aliyyil azim tu hilang. Tinggal astagfirullah. Astagfirullah. 50 minit tengah-tengah apa untuknya? Tapi tuan-tuan duduk dalam kuliah satu jam, satu jam lah malaikat akan minta ampun kepada Allah atas dosa tuan-tuan. Hang buat dosa hari-hari, hang mai kuliah hari-hari, Allah clear. Ni yang katakan majlis istighfar, majlis ilmu ni tuan-tuan. Nama dia majlis ilmu, nama dia majlis zikir, nama dia majlis istighfar. Sebab apa dia? Dalam majlis ni tuan-tuan dapat ilmu ke tak? Dapat. Tuan-tuan dapat tak peringatan? Dapat zikir. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ni dia majlis dia. Dan berilah peringatan, karena peringatan tu ada manfaat kepada orang-orang beriman. Ni dia. Yang ketiga tuan-tuan, tuan-tuan duduk dalam majlis ni, dapat tak pengampunan daripada Allah atas dosa tuan-tuan? Dapat. Malaikat minta, makhluk Allah di langit minta, makhluk Allah di bumi minta, makhluk Allah di lautan minta. Minta apa dia? Minta Allah Ta'ala ampun dosa kita. Saya nak tergelak bila saya baca satu hadis, kan makhluk Allah di langit, di bumi minta ampun. Ada satu budak tu, saya ceramah di sekolah menengah masa tu. Ceramah dekat satu sekolah menengah, asrama penuh ni lah. Habis-habis saya kata, adik-adik, apa ada apa soalan? Tanya. Mereka pun hantarlah soalan melalui tulisan. Saya pun baca. Soalan dia, dia kata, ustaz, tadi ustaz baca mengenai orang yang duduk di dalam majlis ilmu,
Malaikat akan minta ampun kepada Allah atas dosa kita. Makhluk di langit minta, makhluk di bumi pun minta. Soalan saya ustaz, antara makhluk di bumi yang minta tu termasukkah dengan babi? Adakah babi pun berdoa kepada kita? Saya kata babi betul soalan ni. Yang banyak-banyak yang hendak kalut dengan babi tu musim tu. Saya baca-baca, ya Allah. Macam saya ceramah di UKM, lama lah cerita ni, tahun 2012-2013, di UKM tu. Ceramah di UKM. Kita ceritalah setiap benda yang Allah Ta'ala buat, ada kegunaan dia. Betul lah tanda Allah Ta'ala buat, ada kegunaan. Dia tanya babi. Budak tu kata, tanya budak kat student. Dia kata, kalau Allah Ta'ala buat tu, apa kegunaannya untuk babi tu, apa kegunaan? Oh, tak kacau tuan-tuan. Mujuk kita ni pun jenis pandai kona. Jenis tak betul sangat pandai kona. Dia kata, saya nak tahu apa kegunaan babi. Kalau kena kat tuan-tuan nak jawab apa? Tuan-tuan nak marah. Marah tak boleh. Apa tak ada soalan lain? Tak boleh, dia tanya. Kerja dia tanya, kerja kita jawab. Kena jawab. Saya kata, ada kegunaan babi. Yang pertama, kegunaan babi untuk maki. Kena tak ada babi, dia nak maki dengan apa? Hang ni betul-betul lah. Kucing lah. Tak ada hang ni betul-betul babi. Baru sedar kan? Ni macam soalan ni, adakah babi pun doa kat kita? Tak bagi, kita tanya pula ya. Kalau babi berdoa, adakah doa dia diterima oleh Allah? Mana aku nak tahu? Babi tuan-tuan, apa salah babi? Saya nak tanya tuan-tuan. Apa salah babi? Ada babi buat dosa macam kita? Ada babi buat dosa macam kita? Ada? Ha? Ada babi? Ha? Pemimpin-pemimpin babi menzalimi rakyat-rakyat babi? Ada? Tak ada. Ada babi buat zina? Ada tak babi makan kedara harap? Ada tak babi makan riba? Tak ada. Ha? Ada tak ayat Al-Quran turun kepada babi? Wahai babi-babi sekalian, janganlah kamu menyekutukan Allah. Tak ada. Ada. Wahai babi-babi sekalian, janganlah kamu minum arak. Ada. Tak ada. Wahai babi-babi sekalian, janganlah kamu zalim di antara kamu. Tak ada. Berarti yang nak kalut dengan babi apa? Yang kalut kena diri kita. Lepas tu duduk, Allah Ta'ala ampunkan dosa kita. Tentang kena buat muka macam nak mati tu. 10 minit lagi saya nak ambil. Dulu dia pun suruh berhenti azan. Ni tak ada, terus lah kot. Dia tulis tentu nak berhenti, berhenti, tak mau berhenti sudah. Kita terus lah. Terus ni. Ha. Nak berhenti abang, nak berhenti tak ada masalah. Saya ni tuan-tuan patuh arahan tuan-tuan. Ustaz-ustaz akhirat zaman macam tu lah. Ustaz akhirat zaman kena patuh arahan murid, bukan murid patuh arahan ustaz. Tuan-tuan cuba tengok ustaz akhirat zaman. Macam kami ni ustaz akhirat zaman. Ustaz 45 minit ya? Ya. Ustaz berhenti azan? Ya. Ustaz jangan lama sangat, ada tahlil? Ya. Tak ada, semua kena ikut. Ni tuan-tuan tak ada apa, saya terus. 10 minit lagi kita berhenti tuan-tuan. Boleh kot? Boleh tuan-tuan, Allah. Tuan-tuan balik bukan nak lena lagi. Baik. Ini kita duduk, Allah Ta'ala ampunkan dosa kita. Ni yang dikatakan muhasabah. Dia selalu berfikir dan merancang masa depannya di dalam alam barzah dan alam akhirat nanti. Tuan-tuan, perancangan tu penting. Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berjayanya strategi Nabi dalam berhijrah daripada Mekah ke Madinah kerana Nabi ada strategi. Sebab tu kita duk dengar ceramah Ma'al Hijrah ni lama dah. Cuma faham dengan tak faham tu cerita lain. Ada orang dia dengar ceramah, dia faham. Ada orang dia dengar ceramah, dia tak faham. Ada orang dia dengar ceramah, dia faham, dia beramal. Ada orang dia dengar ceramah, dia faham, dia buat tak tahu.
Cuba tengok Nabi bila dia nak keluar daripada kota Mekah. Nabi tak keluar dalam istilah bahasanya membabi buta ataupun membuta tuli. Nabi ada perancangan. Nabi ada perancangan. Kalau dalam bahasa kita ni Nabi tak keluar menenung bodoh lagu tu kan. Tak. Nabi atok strategi, Nabi atok perancangan. Apa rancangan Nabi antaranya? Yang pertama Nabi fikir macam mana umat Islam, kaum muhajirin nak diselamatkan dulu. Ni perancangan Nabi yang pertama. Tanda cuba tengok bila Nabi nak keluar. Nabi keluar dulu ke? Sahabat muhajirin ni keluar dulu. Sahabat muhajirin keluar dulu. Sebab apa dia? Pastikan hampa selamat baru aku keluar. Pastikan hampa selamat baru aku keluar. Ni perancangan yang pertama Nabi buat. Ni dia kata ni. Sebab tu orang yang rajin berfikir ni, dia kena merancang masa depannya di dalam alam barzah dan di alam akhirat nanti. Macam mana kita duduk dalam alam barzah? Bagaimana hal keadaan kita di akhirat nanti? Tengok kita hidup di dunia, kalau maksiat banyak yang kita buat di dunia, sengsaralah kehidupan kamu di dalam alam barzah, sengsaralah kehidupan kamu di alam akhirat nanti. Dia senantiasa taat kepada Allah dan Rasul. Jika terlanjur melakukan dosa, maka dia akan segera beristighfar dan bertaubat kepada Allah. Ini orang yang banyak berfikir. Berfikir dan berzikir. Fikir banyak-banyak. Ingat banyak-banyak. Fikir dan zikir. Jangan fikir dan lalai. Fikir dan zikir. Fikir tentang nilai hidup kita macam mana. Nilai hidup. Nilai hidup di dunia ni macam mana. Lepas hidup di dunia nak hidup dalam alam barzah. Bagaimana pula nilai hidup di alam barzah? Habis alam barzah, dia ada alam akhirat. Bagaimana pula nilai hidup kita di dalam alam akhirat kelak? Dan dia kena banyak berzikir. Makna apa dia berzikir? Kena banyak mengingati Allah. Jika terlanjur, segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebaliknya, orang yang tidak mempedulikan perintah Allah dan Rasul, mereka hidup di dunia sesuka hati. Yang ni orang yang tak peduli, kata dia. Hidup di dunia ni tak ada hukum. Hak halal aku sapu, hak haram aku pediah. Nah ni. Tuan-tuan ni yang katakan, ulaika kal an'am bal hum adal. Sama. Orang yang hidup di dunia dia tak pegang kepada hukum ni, Allah Ta'ala kata dia ni macam binatang. Kadang-kadang dia lebih teruk daripada binatang. Orang macam ni Allah Ta'ala kata seumpama binatang, bal hum adal. Kadang-kadang dia lebih teruk daripada binatang. Macam mana ustaz yang kata lebih teruk daripada binatang? Binatang pun ada benda yang dia buat, ada benda yang tak dia buat. Orang yang tak tahu halal haram, dia pederah sama orang. Tuan-tuan, natang, minta maaf cakap lah, tuan-tuan nak menatang. Apa dia menatang yang tuan-tuan mudah tengok? Kita katalah lembu kebau. Lembu kebau. Bisa tengok tak lembu kebau? Kan tak bisa tengok. Buat tuan-tuan melih baru ni, buat korban tuan-tuan melih apa? Unta. Dan melih unta? Tak, ustaz kami melih borak. Cuis. Korban baru ni buat apa dia? Lembu. Tuan-tuan bisa tengok lembu tak? Tuan-tuan buat saya orang kampung kan? Terbit-terbit main ikut celah menara KCC tu. Tidak? Ni muak saya kampung ni. Tengok muka Kedah walaupun belagak KL. Asal daripada mana? Asal daripada Perak. Kita bisa tengok lembu. Lembu ni tuan-tuan, kalau dia nak melempiaskan nafsu dia. Faham tak? Kalau dia nak menunaikan, orang kata pada dia punya, nak melepaskan nafsu syahwat dia, ada tak lembu ni balas mak dia? Ada. Lembu ni rogol mak dia ada? Lembu ni rogol tok dia? Tak ada. Dia hormat kepada mak dia lembu ni tuan-tuan. Dia hormat. Dia hormat tuan-tuan.
Tapi manusia bila dia tak kenal agama halal haram dosa pahala, dia tak kira dah. Mak dia pun dia rogol. Ni yang kata teruk pada binatang. Ulaika kal an'am. Tapi kadang-kadang lepas ni macam binatang. Binatang. Lembu. Bila dia nak rogol, dia tak kira dah. Bini kawan dia agama. Manusia bila dia tak kenal hukum, bini orang pun dia sapu. Ni bila hidup kita ni tidak ada hukum yang mengawali kita, tidak ada hukum yang protect kita. Sebab tu dalam Islam, hang nak buat apa pun, hang mesti duduk dalam frame syarak. Ini mudah faham. Hang nak buat apa pun buat, selagi mana hang tidak tersasar, hang tidak terkeluar daripada frame syarak. Duduk frame syarak. Tuan-tuan nak buat apa buat, selagi mana tuan-tuan duduk dalam lingkaran frame syarak. Ni dia kata, mereka menderhakai Allah dan Rasul dengan melakukan maksiat tanpa rasa malu dan segan. Allah bagi macam-macam nikmat ke hang, hang tak malu nak buat maksiat ke Allah. Tuan-tuan jangan duk cerita banyaklah, kita ni jangan duk belagak dah tuan-tuan. Kita ada pangkat, simpanlah pangkat kita. Kita ada pingat, simpanlah pingat kita. Kita ada kekayaan, simpanlah kekayaan kita. Hang apa yang hang ada, kekayaan, pingat dan pangkat, sikit pun hang tak boleh balas dengan nikmat yang Allah Ta'ala bagi dekat hang. Tak payah banyak tuan-tuan. Ni, nikmat kaki ni. Pejam, celek. Tuan-tuan nak banyak-banyak mana ke Allah ni? Pejam, celek. Kalau Allah Ta'ala minta sekali pejam celek dua kupang, jenuh bayak tuan-tuan tu. Pejam, celek. Tuan-tuan. Ada orang dia pejam-pejam tak boleh celek. Kena angkat lagu tu baru nampak. Kerem dia punya orang mata. Ada orang celek tak boleh pejam. Celek tak boleh pejam, jadi mata ulang. Tuan-tuan fikir, kalau kita tak mayang subuh lah pergi tuan-tuan, Allah tak ada kunci, tak ada kencin. Dia kunci tu, tak ada kencin. Nak kencin duk teran, tak mau keluar ayam. Tuan-tuan bayang, kita tahan kencin ni pun sengsara. Bayangkan orang yang tak ada kencin, yang tak ada berak. Tak ada tuan-tuan. Allah Ta'ala tak buat apa. Hang tak mayang subuh pun aku bagi. Hang mayang subuh pun aku bagi. Hang tak malu kan dengan Allah? Tuan-tuan. Tak boleh nak say thank you ke ucap terima kasih dengan Allah. Allah bukan minta banyak pun. Dia bagi apa yang kita nak. Dia bagi apa yang kita hajat. Dia bagi apa yang kita perlu. Ada benda kita hajat tapi kita tak perlu, kadang-kadang Allah Ta'ala tangguh pemberian tu. Kita berhajat tapi kita tak perlu. Faham tak tuan-tuan? Ada benda yang kita perlu, Allah segerakan keperluan kita. Ada benda kita just berhajat saja tapi kita tak perlu, Allah tangguhkan. Dia bagi macam-macam kepada kita ni maklum-maklum. Yang dia minta ke kita, patuh apa yang dia cakap. Menjumpa dengan dia sehari 5 kali. Dua benda ni bahan tak boleh buat ke? Patuh hang nak claim kata hang ni hamba Allah. Malulah. Ni nak ulas banyak-banyak tak boleh ni, masa dah nak cukup. Mual ajak surat layang. Tuan-tuan. Tapi alhamdulillah lah, jemaah masjid ni tak buat lagi panggil lagu tu lah. Baguslah tuan-tuan ni. Sebab tu tuan-tuan nama Taman Rakan. Mau tuan-tuan buat panggil lagu tu, tukar nama dia Taman Musuh. Ni nak mati dah, nak mati dah ni. Duk break dah ni, duk break dah. Kalau kapal terbang pun dia duk landing dah, mana boleh terjun terus, patah kapal terbang tu. Dia turun-turun, dia touchdown tu pun, dia tak boleh break lagi. Rung-rung-rung lagu tu dulu. Mana boleh turun-turun break, menyacak kapal terbang tu. Tuan-tuan ceramah pun macam nak landing tu lah. Dia kena ambil side. Dia nak turun dah, cuaca tak elok, terbang balik lah. Dia duduk turun dah, dia duduk turun dah, dia turun dah. Allah Ta'ala minta kat kita, mai jumpa dia sehari 5 kali. Tak boleh, malu lah tuan-tuan. Mereka tidak mahu berfikir tentang siksaan dahsyat yang amat yang akan dihadapi selepas mati nanti. Mereka enggan taat kepada perintah agama. Orang sebegini sebenarnya
enggan ke syurga dan mereka memilih untuk terjun ke neraka. Na'udzubillahi min zalik. Orang yang enggan taat kepada perintah Allah, kelakuan mereka sama seperti iblis yang enggan sujud kepada Nabi Adam alaihi salam. Akibat daripada kesombongan itu, iblis akhirnya dilaknat dan diusir keluar daripada syurga. Orang yang macam tu, kata pengarang penyusun kitab kita, perangai dia sama seperti iblis. Sombong, disebabkan kesombongannya, akhirnya dia diusir daripada syurga Allah. Janganlah kita memakai pakaian sombong tu, tuan-tuan. Tuan-tuan dah tahu pakaian tu pakaian iblis. Yang tuan-tuan nak ambil pakaian tu, tuan-tuan nak selum bubuh dekat badan kita bersiapa? Kalau tuan-tuan tahu pakaian tu pakaian iblis, kenapa yang tuan-tuan nak ambil pakai juga? Tuan-tuan berbangga ke boleh pakai pakaian iblis? Tuan-tuan berbangga ke tuan-tuan boleh pakai baju pakaian yang dipakai oleh iblis? Kita berbangga bila mana pakaian kita adalah pakaian mukmin. Kita berbangga apabila pakaian kita adalah pakaian mukmin, mukmin muttaqin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala hindarkan kita daripada menjadi golongan tersebut. Amin ya Rabbal Alamin. InsyaAllah bulan depan kita akan sambung pada hadis ke-20, iaitu tajuk menjadi isteri yang salihah. Hak ni maklum-maklum. Tapi tuan-tuan kan tak main pula bulan depan. Dia kata yang bulan depan kami tak main dah, tak kami suami. Sama, kita akan bahas juga bab suami. Habis bab tu kita akan cerita pula tentang berbakti kepada ibu bapa. InsyaAllah kita akan bicara pada bulan hadapan. Cerita tentang menjadi isteri salihah. Panjang umur, murah rezeki. Kita jumpa lagi pada bulan hadapan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Akhir kalam daripada saya tuan-tuan sebelum saya tangguh. Sehari macam biasa dah di luar sana, pintu-pintu keluar, tuan-tuan nak keluar tu, ada tabung pembangunan. Tabung pendidikan dan kebajikan Yayasan Ar-Riyadah untuk tajaan kepada 5 buah sekolah di bawah Yayasan Ar-Riyadah, sekolah-sekolah agama dan pondok. Tuan-tuan boleh letaklah sumbangan tuan-tuan dalam tabung sana, dan juga untuk asnaf, dan juga tuan-tuan boleh dapatkan produk top koko di luar sana, sekilo RM22, setengah kilo RM12, yang secet RM22, insyaAllah. Wallahu'alam, kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul asr.